Uh, Puan Pengurusi saya ingin bertanyakan berapa ramai orang pelajar Malaysia yang ditaja untuk pengajian di luar negara oleh kerajaan baik JPA maupun MARA terus diserap untuk berkhidmat sebagai pegawai kerajaan. Alangkah satu kerugian kepada negara sekiranya graduan yang paling cemerlang daripada universiti terkemuka dunia sama ada Ivy League daripada Amerika Syarikat dan Oxford Cambridge dilepaskan begitu sahaja sungguh pun ditaja oleh dana awam negara. Saya merujuk kepada jawapan lisan daripada JPM dalam parlimen pada 16 Julai tahun ini yang menyatakan sejak 2017 sebanyak 854 juta ringgit telah dibelanjakan oleh JPA untuk menaja 1640 orang pelajar Malaysia yang terdiri daripada 915 pelajar Melayu, 421 pelajar Cina, 133 pelajar India dan 171 kaum-kaum lain untuk pengajian di luar negara. Daripada jumlah ini, saya harap boleh berikan sebab mengapa mereka kesemuanya tidak terus berkhidmat sebagai pegawai kerajaan. Persoalan yang serupa boleh ditanyakan kepada Mara yang telah membelanjakan 12,035 juta ringgit ataupun 12.04 bilion ringgit untuk menaja 89,545 pelajar bumi dalam negara dan 8,075 pelajar bumi ke luar negara sejak 2017. Dan juga syarikat pelaburan berkaitan kerajaan GLIG dan syarikat berkaitan kerajaan JOC seperti PNB, Petronas dan Kazanan Nasional telah menaja sebanyak 2.12 bilion ringgit untuk 3,522 orang pelajar dengan pecahan 80% bumi dan 20% bukan bumi. Takkan kita belanjakan wang, orang lain perlu untung. Percuma perkhidmatan daripada pelajar cemerlang ini. Selain daripada penajaan pelajar ke luar negara yang sedia ada, saya ingin mengesyorkan satu dana baru untuk pelajar cemerlang berdasarkan merit tanpa mengira warna kulit. Ini adalah penting untuk menghindarkan pelajar cemerlang yang layak ke universiti terkemuka di dunia ditawan oleh negara lain dengan tawaran beasiswa. Sudah ada banyak kisah-kisah di mana permohonan beasiswa ataupun tempat universiti oleh pelajar cemerlang ditolak oleh negara dan kita terus kehilangan bakat dan perkhidmatan mereka dengan tawaran daripada negara lain. Sebagai negara membangun, kita tidak boleh terus kehilangan sumber insan penting mereka ini selain daripada kira-kira 2 juta orang rakyat Malaysia yang kini dilaporkan kerja di luar negara. Amat merugikan negara sekiranya kita ekspor pekerja mahir, terlatih dan bernilai tinggi dan ganti mereka dengan mengimport pekerja asing yang tidak mahir dan bernilai rendah. Akhirnya, saya ingin bertanyakan, adakah JPA dan agensi kerajaan memberikan penajaan beasiswa atau pinjaman kepada warga asing dan berikan bilangan dan juga sebabnya beasiswa diberikan. Saya juga ingin meminta pihak kerajaan menyatakan jumlah anggota-anggota perkhidmatan dan demografiknya serta usaha untuk menambahkan, menambahkan bilangan kaum bukan Melayu serta rakyat Sabah dan Sarawak. Bilangan bukan Melayu yang kian berkurangan harus diatasi serta memperbanyakkan lagi rakyat Sabah dan Sarawak dalam perkhidmatan awam agar tidak perlu untuk menghantar pegawai semenanjung ke Sabah dan Sarawak. Lebih baik bergantung kepada orang tempatan supaya mereka yang biasa dengan keadaan tempatan selain daripada mengurangkan masalah perpisahan keluarga kepada mereka daripada semenanjung yang berkhidmat di Sabah dan Sarawak. Saya timbul perkara ini Puan Pengurusi kerana saya terima banyak permintaan daripada pegawai-pegawai kerajaan yang berkhidmat di Sabah Sarawak yang mau pulang ke semenanjung. Dan juga ada yang tidak begitu banyak tapi ada juga Daripada Sabah Sarawak yang hendak pulang ke Sabah Sarawak. Ini saya rasa menimbulkan banyak masalah keluarga. Dan kalau boleh, biar mereka di Semenanjung, berkhidmat di Semenanjung dan di Sabah Sarawak. Kerana saya percaya lebih ramai uh, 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 secara amnya lebih uh, menguntungkan. Kalau pegawai-pegawai yang berkhidmat di Sabah Sarawak adalah orang asal di sana. Kerana ini akan mendapatkan integrasi nasional. Sekian terbasi. terima kasih. Terima kasih yang berhormat.